Ui, ui, hamba jauh, kejauh. Uh. Ui. Oh. Ada. Boleh tahan, boleh tahan. Ui. Assalamualaikum. Alright, hari ni aku nak mancing aruan sorang-sorang je hari ni. Selalu aku dengan bidas aku lah ataupun member aku. Hari ni aku try message dalam group untuk ajak diorang mancing lah. Tapi tengok macam lambat sangat reply tadi. Aku gerak sorang-sorang lah. Okay, hari ni aku target aruan lah. Tengok berapa ekor lah boleh naik. Okay, hari ni aku kelang kabut keluar di rumah sampai aku lupa nak pakai kasut. Yelah, aku pakai slipper je lah. Aduh, Bismillah. Ada. Oh, comel. Oh, lucut. Lucut ikan comel. Aruan comel. Oh, ada. Tak lucut lagi. Aduh, tak lekat sebab saiz dia kecil-kecil. Ada. Kali semua. Oh, lucut lagi. Hai. Ui, hamba jauh, kejauh. Agak besar ni. Saiz kasar. Alhamdulillah, jangan lucut. Agak kasar. Saiz kasar. Alhamdulillah, ikan pertama saiz kasar. Alhamdulillah, boleh lah. Dia kejar tau, aku nampak dia kejar. Dia sambar dah. Oh, tak dekat. Dua kali sambar. Oi, sayang. Okey. Alih itu ada. Saiz biasa je. Alamak, sangkut. Alhamdulillah. Ini aku lepaskan balik lah. Kita ambil yang agak besar-besar sikit, sedang-sedang. Ni agak biasa-biasa je lah saiz dia. Okay, aku nak lepaskan balik lah. Okay guys, aku lepaskan balik lah. Mana yang aku rasa perlu dilepaskan lah. Kita ambil saiz yang agak sedang besar sikit lah. Okay, bye. Makan. Oh, makan. Aku biarkan makan ni. Makan.
Main perlahan tu. Ikan ni yang ke berapa dah? Oh, saya sangat kasar ni. Kasar ni. Saya kasar. Yang ketiga. Yang ketiga aku ini. Ni aku rasa aku lepas balik lah. Aku lepas balik lah. Sebab aku rasa kau ambil yang besar sikit lah. Aku lepaskan Bye bye. Bye bye. First spot dah ada banyak aruan dah. Oh, kau ada kecil. Saiz kecil. Besar ni. Agak besar. Oh, saiz. Nak ambil tak? Saiz ni okey kat ni sebenarnya. Sedang-sedang kat ni sebenarnya. Saiz sedang-sedang kat ni. Aku rasa lepas balik lah. Dah besar nanti makanlah umpan aku Bye bye. Oh, wah. Ikan tak ada. Ikan berkumpul sebelah ni. Oh, ada. Ui. Besar ni. Aduh, sangkut. Dia dah makan dah. Gitu. Hai. Jangan saya mama. Tiba berat. Ada. Tak dekat. Ada. Oh, nice. Oi, kuat kawan. Alhamdulillah. Saiz pun sedang ni. Ni saiz boleh buat balik ni. Saiz sedang ni. Balik kena lepas balik Saiz sedang ni. Lepas balik lah. Aku banyak main case yang release lain ni. Okay. Kita ambil yang besar. Saiz sedang. Lepas balik. Hai. Masih mencari mama aduan. Ada. Alamak, tak lekat. Arai. Ada. Okey. Boleh tahan saiz. Boleh tahan. Besar agak. Allah, Alhamdulillah. Saiz ini saiz agak, orang kata agak besar lah, agak okey lah. Ini rasa dalam 300 gram ada. Dia dah dapat. Okey.
dalam 300 tu, tak tahu lah. Okey lah, ni saiz padu lah, aku boleh bawa balik lah saiz ni. Alhamdulillah, yang ni aku boleh bawa balik. Oh. Oi. Diam kau try. Alhamdulillah. Ikan dah keberapa tau aku tak tahu lah. Oh ada. Ini dia. Alah tak lekat, kecil. Oh. Saiz. Oh, boleh tahan kat saiz ni. Aduh, weh. Okey kat saiz dia sini. Ada. Oh, ada. Oh, tahan. Boleh tahan saiz. Boleh tahan lah saiz semua sini. Boleh tahan ayat baru lah. Aduh lah, semua aku tak ambil lah. Fokus besar. Fokus Mama Arwan. Oh, tak lekat. Lekat juga. Jumpa pot macam baik. Ada asin pun baik lah. Wih, ada dah. Oh, alhamdulillah. Oh, saiz agak baik lah. Pertama kat sini. Oh, saiz agak baik. Baik juga saiz ni. Kita makan. Saiz omel ni. Ayo. Oh, ada lah. Padu. Alamak, sangkut pokok. Tahan semua adik. Okey lah saiz. Boleh lah saiz. Alamak. Aduh. Biar awak makan. Iya tu. Biar awak pula. Rasa ni pada biar awak. Biar awak makan. Siut tu. Alright guys, itu je lah hari ni aku mancing Arwan. Banyak jugalah memang aku ikutkan. Aku rasa dekat di 15 ke 20 ekor aku rasa ada kot aku naik. Tapi semua aku lepaskan. Aku ambil 2 ekor je.
Saiz yang agak besar sikit. Aku nak bagi orang lah kot. Lepas tu yang lain tu curut lah. Memang banyak gila curut, ucut banyak. Jadi itu je lah video untuk hari ni. Aku nak cari mama tak dapat. Nanti next time. Okay, bye.